Okey, sekarang kita berada di tempat kejadian kebakaran yang melibatkan bangunan dalam pembinaan, iaitu bangunan Mawi bersebelahan dengan Hotel KL International di Jalan Haji Hussein. Dan untuk makluman tuan-tuan, kita terima panggilan daripada Pusat Gerakan Operasi pada jam 18.42 dan jentera sampai di tempat kejadian 18.47. Yeah. Seramai 8 anggota untuk peringkat awal lah. Dan kita memohon bantuan balai lain sebanyak 4 balai dan melibatkan 8 buah jentera. Jadi keseluruhan kita punya anggota terlibat dalam operasi ini adalah seramai 51 pegawai dan seorang pegawai kanan. Kebakaran masih dalam siasatan pihak forensik kita. Nanti kemudian kita akan maklumlah ya, punca kejadian. Kebakaran melibatkan equipment cooling tower, iaitu aircon punya cooling tower di belakang di aras 9 yang keluar berkeluasan 16 kali 20 meter.